Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kita masuk dalam step yang kedua. Eh? Untuk step dua, kita dah buat pengisian di IHD ni. Bila kita buat pengisian menggunakan app, data akan dihantar ke nama murid, darjah, kelas dan adakah ia hadir ataupun tidak pada hari ini. Okey, macam mana kita nak buat ni? Okey, saya kosong dah. Saya dah kosongkan IHD ni. Ni ada data kan? Dan apa yang kita nak buat ialah okay, kita akan klik tambah. Ni contohnya My HD ataupun IHD. Okay. Oh dah ada IHD. My IHD lah. My IHD. Okay. Sebelum kita pergi ke My IHD ni, kita tambah satu lagi untuk kita tarik data. Kita nak tarik data. Okey, yang ni kita buat tarik. Tarik. Apa yang kita nak tarik ialah daripada ni. Timestamp dan nama murid. Okey. Kita gunakan formula sama dengan array formula. Iaitu IHD ni datanya A. Tutup kurungan enter. Dan satu lagi data yang kita nak tarik ialah sama dengan array formula. Yang kedua lah. IHD juga. Nama murid. Tutup kurungan enter. Okey, nama murid dah masuk. Kita nak klik lah. Nanti. Okey, dah kita klik nama murid ni. Okey. Seterusnya, kita tambah satu lagi. Data pecah. Okey. Pecah perintah. Okey, yang ni pecah dan perintah. Supaya bila nama murid ni, dia asingkan. Satu persatu mengikut tarikh. Macam mana kita nak pecahkan data dalam bentuk ni kita panggil checkbox lah. Ni checkbox boleh pilih banyak-banyak. Okey, macam mana kita nak masukkan formulanya? Okey, itu adalah satu persoalan. Jadi kita buka tab baru ada dalam YouTube saya yang sebelum ni. Formula script tu. Okey, baik. Cikgu Sarit checkbox. Okey. Sini ada formula membina analisis dari Google Form yang mempunyai banyak yang mempunyai checkbox untuk dihantar ke Data Studio. Boleh kita gunakan. Klik dan subscribe dahulu. Kena subscribe dululah. Okey, kemudian ambil yang ni. Stop dulu. Kita ambil pautan skrip. Klik pada pautan skrip. Okey, ini adalah yang saya sediakan awal-awal. Okey, copy je. Like, copy. Okey, mana kita nak letak? Okey, letak je mana-mana. Tak apa, di tab mana-mana. Tak ada masalah. Yang pentingnya, kita pergi bahagian tool. Klik pada tool, dia ada script editor. Script editor. Okey, dalam script editor ni kita akan letakkan script yang saya telah sediakan. Kalau ada data sebelum ni, highlight, delete je. Kita kosongkan dan kita klik dan kita paste yang kita dah ambil daripada ni lah. Kita paste pada script editor app script ni. Dah paste, jangan lupa save project. Klik save project. Ni kita boleh rename lah kalau kita nak rename. Contohnya nak rename apa? IHD. Nak rename. Klik rename. Atas ni. Tak rename pun tak apa. Okey. Seterusnya kita masuk sini. Dalam pecah ni, kita gunakan formula untuk tarik dan pecah. Okey. Sama dengan result. Iaitu kita nak resultnya daripada tarik. Kita highlight A dan B ni. Kita tutup kurungan dan enter je. Okey. Dia akan tarik data dan pecahkan murid tersebut. Okey, double klik besarkan sikit. Murid-murid telah dipecahkan. Okey, sekarang ni apa yang penting kita nak ialah tarikhnya. Ni tarikh. Kita nak bila dalam data kita yang kita buat nanti, tarikh 26 hari bulan 6. Jadi, apa yang kita kena buat di bahagian pecah, kita akan letakkan tarikh di sini. Kita akan split tarikh ni. Kita nak tarikh saja. Tak termasuk masa saja. Jadi, kita akan pecahkan. Contohnya. Okey. Sebelum pecahkan. Okey. Dalam ni, kita lihat.
Ahmad Hasif Mukri. Dia ada space bar. Dalam base kita tak ada space bar. Jadi bila kita buat VLOOKUP dia tak boleh baca. Macam mana kita nak supaya tak ada space bar? Senang saja. Di bahagian pecah kita akan jadikan sini sebagai key. Appsheet dia ada key kan? Ini adalah key. Kita akan sama dengan substitute. Substitute nama murid ni titik bertindih. Bukan titik bertindih, yang titik bertindih nanti kita nak dinamikkan dia. Koma dulu. Dua pembuka kata jarak, dua pembuka kata koma, dan kita nak dia okey dah. Dia rapat dah. Dua pembuka kata koma dah. Dan dua pembuka kata atas lagi rapat, tutup kurungan, enter. Okey, dia akan jadi key macam ni. Dan kita nak dia dynamic. Bila data masuk dynamic, kita akan tambah array formula lah. Sama dengan kat depan tu, kalau tak nampak saya besarkan sikit. Okey, sini. Kita tambah kat sini lah. Sama dengan array formula kurungan, kita tambah lagi if error kurungan substitute B2 titik bertindih B, dan kita klik enter. Okey, dah masuk dah key kita. Saya kecilkan balik. Key dah masuk. Sebab ni adalah menjadi key kita. Okey, kita akan klik. Okey, key telah bersedia. Saya akan highlight supaya cikgu nampak dah. Ini adalah key kita. Sekarang ni kita nak tarikh. Okey, saya akan masukkan tarikh. Okey, tarikhnya kita akan split lah. Kita tadi kita rapatkan. Sekarang ni kita split tarikh dan masa. Okey, sama dengan split kurungan, iaitu A2. Klik koma, dua pembuka kata, jarak pembuka kata koma, dan kita nak dua pembuka kata rapat, tutup kurungan, enter. Okey, tarikh dah ada. Sekarang ni kita nak dinamikkan dia sama macam tadi. Array formula sama dengan array formula kurungan if error kurungan dan split A titik bertindih A. Enter. Okey. Tarikh dah masuk. Walaupun dalam bentuk 4473, dia tahu ini adalah 26 hari bulan 6. Tak apa, tak perlu kita ubah tarikh ni. Okey, dah siap bahagian key ni. Key dan tarikh. Okey, dah siap ni, kita akan pergi bahagian MyEHD. Data yang kita nak ialah daripada base ni. Kita akan ambil, kita tak nak kacau yang ni ya. Yang ni dah masuk dalam app sheet. Kita tak nak kacau dia. Kita copy je, kita letak di MyEHD. Okay, paste. Okey, data kita. Kalau kita lihat, dapat. Jadi, kita kena insert satu key. One left, insert one left. Yang ni kita jadikan sebagai key kita. Keynya ialah sama dengan, sama juga. Substitute. Yang kita substitute ialah nama murid. Koma, dua pembuka kata, jarak, dua pembuka kata, koma, dan pembuka kata tadi kita nak rapatkan, tutup kurungan, seterusnya kita klik enter. Yang ni tak dynamic, jadi kita double klik, tak perlu array formula. Okey, kita jadikan ia sebagai key. Okey, saya akan. Okey. Ni adalah key kita lah. Okey, key kita. Yang bawah yang lebih ni, delete je, tak perlu. Sampai 1000 ni. Murid kita tak ramai. Okey, settle. Sekarang ni kita nak tahu murid kita ni pada 26 hadir ataupun tidak. Okey, jadi kita masukkan sini tarikh. Okey, kita ambil satu di bahagian pecah ni. Ambil tarikh satu. Copy dan letak di MyEHD. Paste. Sorry, back. Paste special. Kita nak satu di bahagian pecah, kita ambil formula pula. Kita ambil yang ni lah. Jangan ambil formula habis, array formula.
Kita ambil mana-mana bawah dia. Kopi. Silap tadi. Okey, kita letak atas. Tarik. Paste. Okey, dan kita nak dalam bentuk. Boleh dibaca. Kita tak faham kod dia ni. Kita tukar formatnya. Klik format. Number. Kita nak contohnya dalam bentuk yang ringkas lah. Format. Number. Okay, kita nak 26 hari bulan 9. Kalau tak ada kat sini, di bahagian more format, dia ada more date and time format. Okay, contohnya kalau sebelum ni, macam ni. Kita delete lah. Klik, delete. Ataupun sebelum ni macam ni kan. Macam ni. Jadi yang tak nak, kita klik atas dia, kita delete. Okay, dan ada dash ni, kita tak nak. Tekan backspace. Okay, jadi day, month. Okay, kita klik button apply. Okey, dah ada 26 Jun. Double click untuk kecilkan. Tarik sampai tepi. Double click antara ni. Biar cantik lah. Lihat balik. Okey, contohnya macam tu. Double click antara. Okey, dah cantik. 26 tolak Jun. Kalau kita tak nak tolak tu, boleh edit dalam format. Sekarang ni kita nak tahu murid ni hadir tak hadir. Okey, jadi kita akan berpandukan key lah. Sini, yang pertama, row yang pertama ni, kita buat sama dengan count if. Yang ada S, count if, iaitu di bahagian dah. Kita nak key-nya. Key, comma, C ni, key, comma. Kemudian masuk dalam my HD, kita nak B2 yang pertama. B2, comma. Kemudian kita nak base kepada tarikh. Dia hadir ataupun tidak pada tarikh tertentu. Pergi semula tempat pecah ni. Kita ambil tarikh. Kolom tarikh D. Kemudian di main hadir. Kita ambil yang atas ni lah. Yang 26 Jun. Klik. Tutup kurungan. Dan kita klik enter. Dia akan keluar. Satu. Satu. Murid hadir. Dan kita nak supaya dia dynamic. Jadi kita akan tambah sama dengan array formula. Array formula. Kurungan count if. Kita nak B2. B2 ni B. Semua B. Titik bertindih B. Semua dia baca ni. Enter. Dan yang lain-lain akan keluarlah. Satu kosong kosong. Yang tak hadir lagi kosong lah. Yang dah hadir satu. Okay. Itu cara macam mana kita nak masukkan formulanya. Okay, saya sentakan. Seterusnya kita nak tarik lah formula yang lain kita tak nak dah. Kita tak nak, kita panggil apa? Tak nak type. Dan mungkin kita nak bila murid kita key in 2 kali, 3 kali, 4 kali, 10 kali. Dia tunjukkan satu sahaja. Jadi kita kena tambah if. Depan ni kita tambah if. Kurungan dan belakang. Kita tolak satu. Kita buat lebih. Jika lebih sama dengan satu dan yang lain adalah satu ataupun kosong. Tutup kurungan. Enter. Jadi walaupun murid Ahmad Asif ni cikgu dah key in dia 10 kali, dia masih menunjukkan nombor satu. Maknanya hadir. Sekarang ni kita nak tarik ke sebelah kanan. Kita akan lock beberapa benda. Iaitu pecah. Kita akan lock. Di belakang C, tekan button F4. B2B, ni kita nak tekan button F4. Kunci. Pecah pun kita akan kunci. Yang tak kunci ialah E. E dia akan bergerak mengikut tarikh semasa. Jadi jangan kunci E. Klik enter. Dan kita tarik je ke sebelah kanan. Okey. Dah. Nak cantik, highlight balik. Centerkan dia. Klik highlight. Center. Dan kita nak masukkan formula. Yang ni kita boleh hide. Dah tak perlu dah. Hide je. Okay, sekarang ni kita nak masukkan formula. Jika dia adalah satu ataupun lebih berwarna hijau. Jika ia kosong ataupun kurang berwarna merah. Jadi kita akan highlight. Daripada bawah ke atas ke apalah. Sampailah atas ni. Kita highlight. Pergi bahagian format. Dia ada conditional formatting. Klik conditional formatting. Okey, format cell if kita cari. Greater than or equal to 1. Okey, kita nak ianya warna apa?
klik pada pin tuncak kita nak warna apa? Warna biru. Ikut kita lah. Kemudian kita tambah lagi. Add another rule. Jika kita tolak tukar yang lain. Jika ianya less, kurang atau sama dengan kosong. Buang yang satu tu. Kosong. Kita nak warna apa pula? Kalau kosong. Warna merah lah. Kalau kosong, warna merah. Klik done. Okey, dah selesai. Kita masukkan conditional formatting. Contoh dah. Okey, contohlah. Saya nak buat kemasukan murid tahun 2 tekun. 2 tekun ni. 2 tekun. Saya nak buat kemasukan murid. Mama, kenapa Mama? Saya faham sekejap. Okey. Saya nak buat kemasukan murid 2 tekun. Okey, kita pergi bahagian app ni. Okey. Kita masukkan sini lah. Okey, bahagian IHD. Kita cari murid D2 tekun. Turun bawah, cari murid. Nak cepat, saya akan select all lah. Select all, klik done. Okey, kita lihat. Kepada data kita. Murid 2 tekun yang tak hadir. Adakah? Dah hadir lah semua. Sebab kita dah masukkan menggunakan app. Okey, sekarang ni 3 dedikasi. Kita nak beberapa orang sahaja yang hadir. Okey, yang ni saya nak tunjukkan browser pula. Ni browser. Refresh dulu. Browser kita. Ni di laptop lah. Okey, tahun 3. D3. Oh, 3 apa ni? Saya lupa dah tadi. 3 apa kita nak tunjuk? 3 dedikasi. Okey, 3 dedikasi. Klik dedikasi. Select murid. Contohnya saya nak pilih Muhammad, Aina, Anis. 3 orang sahaja pagi ni hadir dalam meet kita. Klik done. Dah klik dan kita lihat pada 3 dedikasi, 3 orang murid tadi. Kita biarkan sistem run formula scriptnya, dia akan keluarlah. Murid ni dah hadir. Tiba-tiba di akhir PDPR kita, semua murid hadir. Jadi macam mana cikgu nak buat? Cikgu masuklah balik. 3 dedikasi. Ni nama murid ni, tak perlu select yang baru hadir. Select all lah kalau semua dah hadir. Select all, klik done. Dan kita boleh lihat pada sistem kita. Okey, 3 dedikasi akan semua hadir lah. Walaupun yang ni dah hadir. Cikgu select kali kedua, tak apa. Dia akan auto write. Semua dah hadir. Okey, tu adalah macam mana kita nak buat sistem e-hadir. Kehadiran murid sama ada masa PDPR ataupun waktu biasa. Okey, ni nak, kalau nak cantik dah. Okey, kalau nak cantik, biasanya. Okey, ni tak ada apa lah. Insert, contohnya kita insert one left. Okey, ni kita nak bilangan. Bilangan. Enter. Dapatkan. Nak bilangan ni. 1, 2. Ada formula sebenarnya. Tak payahlah. Double click je. Okey, jumlah murid kita seramai 172 orang jumlah. Okey. Yang ni pun boleh. Katanya nak warnakan. Warna je. Okey, nak cantik. Okey. Ada soalan? Boleh WhatsApp ataupun tanya Cikgu Sarit. Okey, saya dah letakkan dalam myling.la/tanya Cikgu Sarit. Enter. Dalam ni soalan dan masalah anda, saya akan cuba jawab dengan segera. Kalau tak dengan segera pun mungkin akan ambil masa lah. Banyak projek-projek yang sedang saya usahakan sekarang. Okey. Sekian, selesai bab yang kedua. Ni kalau nak guna pada spreadsheet ni dah boleh guna, tak ada masalah. Kalau kita nak cantik lagi, kita hantar data MyEHD ni ke data studio untuk kita blend dan sebagainya. Okay, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.